KPM Assalamualaikum apa khabar semua selamat datang ke slot menengah atas bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini kita nak belajar tentang pendidikan Islam tingkatan 5 bersama dengan ustazah kita. Cuba teka siapa? Salihah? Bukan. Salwa? Bukan. Ha, tengoklah profil ni. Tengok-tengok tengok eh. Okey, baik. Hari ini kita bersama dengan juru bahasa isyarat kita, Cikgu Duzaimah Kamarudin dari SMK Tun Mutahir Batu Berendam, Melaka. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah. Manis senyuman Cikgu. Ya? Yang kedua, kita juga bersama dengan Ustazah Salina Busrawi dari SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya Selangor. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar Ustazah? Sihat, Alhamdulillah, ya? sihat. Baik dan kita juga bersama dengan murid-murid dalam talian saya difahamkan dari SMK Bandar Utama 4 Petaling Jaya Selangor betul ke ustazah ya betul baik jom kita berkenalan dengan mereka semua silakan ustazah okey alhamdulillah selamat datang kita alu-alukan kepada murid-murid dari SMK Bandar Utama 4 Petaling Jaya yang pertama afnan apa khabar afnan hai okey. afnan ya yang kedua sarah yang ketiga Najia dan yang keempat Muhaimin. Okey, okay, alhamdulillah. Okey, baik, handsome, handsome dan cantik-cantik murid-murid kita. Alhamdulillah. Baik, ustazah. Apakah kaitan gimmick ataupun video yang kita lihat sebentar tadi dengan pembelajaran kita hari ini, ustazah? Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. ...kaitan video tadi mm -hmm. dan juga pelajaran yang kita akan pelajari pada kali ini ialah berhubung dengan kepelbagaian bangsa seperti dalam gambar dalam gambar ini bukan sahaja di Malaysia ada pelbagai bangsa malah di seluruh dunia dan mengapakah Allah menjadikan pelbagai bangsa Jawapannya ada di dalam surah al-hujurat ayat ke-13 baiklah murid-murid Mari kita persilakan Abang Luqman Hakim untuk mengalunkan ataupun membaca ayat Al-Quran surah Al-Hujurat ayat ke-13. Silakan. Baik Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير Sadaqallahul Azim. Baiklah murid-murid, mari kita perhatikan tahsin Al-Quran. Cuba kita lihat yang pertama. Ya ayyuhannasu inna khalaqnakum. Okey, kalau kita lihat ya dari sini. Yang pertama, Ustazah nak ambil perhatian, nun yang ada tanda syaddah ataupun sabdu mestilah didengungkan. Jadi kita baca, Ya Ayyuhannas. Dengungkan. Kemudian seterusnya, nun kat sini juga ada tanda syaddah. Inna khalaqanakum. Okey, kita dengungkan bacaan ini. Khalaqnakum Kha ya? Makhraj dia kha Di halkum yeah. Dan kemudian Laqna ya? Ini qalqalah Dia panggil qalqalah surah Lantunkan bacaannya Inna khalaqnakum Mim berjumpa dengan mim Bacaannya dengung Kemudian Min wa unsa Nun berjumpa dengan zal ikhfa dan kemudian bacaan tanwin berjumpa dengan waw idgham al gunnah min zakarin wa unsa makhraj azal dengan sa pastikan hujung lidah dengan hujung gigi ya min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban tanwin di situ ya berjumpa dengan waw idgham al gunnah qabaila bacaan ba panjangkan ...lita'arafu... Okey, seterusnya. Inna... Ingat lagi tak? Nun ada tanda sabdu. Kita dengungkan. Inna akramakum... ...indallahi atsqakum... ...atsqakum... Ini bukan qalqalah. Jangan lantunkan. Jangan bunyi at. Tapi atsqakum. Inna allaha alimun khabir... Okey, cuba kita nak minta murid di studio uh, memperdengarkan bacaan mereka. Boleh tak? Segera angkat tangan, silakan. Okey, siapa yang nak bantu ustazah? Wah, nampak Sarah dengan Muhaimin. Oh, Sarah beria-ia. Okey, silakan Sarah. Silakan. Okey. <laughs> Terima kasih ustazah. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند إن الله أتقاكم. Inna Allah alimul khabir. Masya Allah. Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tabarakallah. Hmm. Abang Luqman Hakim, ya. nak bagi berapa markah? Kita ada dua saja. Satu dengan dua. Hmm. Nak bagi berapa? Zazan kepada... nak bagi berapa? Bacaan yang dibaca oleh adik Sarah tadi sangat bagus. Apabila dia berhenti dekat Ja'alnakum, kemudian dia ulang. maknanya yeah. dari segi wakaf dan ibtidak juga dilakukan dengan betul. Mm -hmm. Jadi, Ustazah nak bagi dua. Dua, ha, dua thumbs up. Silakan. Terbaik, Sarah ha, tanya. Dua thumbs up diberikan okay. kepada adik Sarah. Sarah perempuan, kita nak dengar kita tadi, kita tidak ya, mengampakan. Mohaimin dah berangkat ya, tanya tadi. Silakan, Mohaimin. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Inna Allah alimun khabir. Masya Allah. Alhamdulillah, Masya Allah. Sedap juga suaranya. Ya, apa ni? Wajibul gunnah, nun yang bersabdu ini, dengungnya disempurnakan dengan baik. Hmm. Begitu juga mahraj, khaw, ta, zal juga disebut dengan baik. Jadi, Berapa ganjaran Dua Tazah? Dua thumbs up juga, juga untuk Muhaimin. Ya, kita harapkan adik-adik di rumah juga berlatih ya untuk membaca ayat surah Al-Hujurat ayat 13 ini dengan baik. Okey. Okey, okay, Tazah dua seterusnya. Kan tu? Dapat dua. Betul. Ha -ha. Okey. Terlupa pula saya. Okey. Okey, tahniah Muhaimin. Okay. Jadi, Seterusnya, Alhamdulillah uh, kita harapkan adik-adik di rumah, murid-murid di rumah praktis buat latihan membaca surah Al-Hujurat ayat 13 ini dengan betul, bertajwid dan lancar. Okey, hmm. baik. Jadi, jom kita baca surah Al-Hujurat dan kita baca dengan keadaan yang bagus supaya kita dapat pahala juga. Baiklah, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam Menengah Atas. KPM Okey baik, hari ini kita belajar tentang... ...ayat 13 surah Al-Hujurat. Tapi apakah maksud kepada ayat tersebut? Mesti nak tahu kan? Apa lagi? Jom kita tanyakan kepada ustazah kita. Okey ustazah, apakah terjemahan kepada... ...ayat 13 surah Al-Hujurat? Okey, Alhamdulillah. Jom sama-sama kita belajar. Ya? Baca ayat dengan betul dan fahami maksudnya. Baiklah, kita minta... Uh, Murid-murid kita yang berada di studio untuk membacakan terjemahannya. Yang pertama, ya ayyuhan okay, nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Okey, minta tolong ada siapa yang boleh membacakan terjemahan ayat ini silakan? Heeh, hmm, sila angkat tangan. Oh, okey, Najia angkat tangan dah tu. Silakan Najia. Okey Najia, silakan. Wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu lelaki dan perempuan. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan berpuak-puak supaya kamu saling berkenalan. Okey, terima kasih banyak. Seterusnya kita lihat pula slide yang kedua. Mungkin ada kawan lain yang cuba baca hmm? maksud ataupun terjemahan ayat ini iaitu siapa dia? Okey, kat tangan. Okey. Afnan ke? Kak tangan tak nampak tangannya. Okey, oh. ayat seterusnya. Ayat seterusnya. Oh, okey. Kak okay, tangan tak dah. dah, dah. dah okey, ayat seterusnya. Tangan. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ Silakan. Sesungguhnya, orang yang paling mulia di sisi Allah dalam kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa. Dan yang terakhir sekali, potongan yang terakhir. Inna Allah alimun khabir. Okay, apa maksudnya? Sesungguhnya, Allah maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya. Ya, bagus. Cuba kita lihat kalimah-kalimah utama. Yang pertama, Anas. An ya? Yang bermaksud manusia. Apa maksud Anas? nas manusia. Wahai manusia. Ayat ini Allah tujukan kepada semua manusia. Ya? Min zakarin wa unsa. Zakarin wa unsa. Lelaki dan perempuan. Kemudian, Kalimah seterusnya yang kita nak beri perhatian ialah syu'uban wa qabaila. Bangsa dan berpuak-puak, ya, suku kaum. Dan seterusnya lita'arafu supaya saling berkenalan. Okey. Kalimah seterusnya yang kita perlu beri perhatian ialah akramakum orang yang paling mulia yang paling mulia. Okay. Siapakah orang yang paling mulia? Bukan rupa parasnya, bukan kaum atau bangsanya, tetapi atsqakum, iaitu yang paling bertakwa. bertakwa. Ya, yang paling bertakwa. Inna allaha alimun khabir. Allah maha mengetahui lagi dalam pengetahuan Allah. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat Ha, ya, mari kita lihat kalimah-kalimah utama tadi yang Ustazah telah gariskan nyatakan maksud kalimah bergaris yang pertama ya ayuhan nas yang kedua minzakarin wa unsa yang ketiga shuuban wa qabila yang keempat litaarafu yang kelima akramakum dan yang keenam atqakum okey murid-murid di studio dan juga murid-murid di rumah dah bersedia untuk menjawab soalan-soalan ini okey baiklah apa kata kita tujukan ataupun kita tanyakan kepada kawan-kawan kita yang berada di studio siapa nak cuba menjawab sila angkat tangan ya. okey wah oh, afnan, wow, afnan. Zaza, terbaik okey Afnan nak jawab. Hmm. Mestilah yang pertama dulu. Ya Ayuhannas. Apa maksudnya? Okey, Afnan. Wahai manusia. Okey. Wahai manusia. Wahai manusia. Okey, bagus. Soalan yang kedua, siapa nak cuba jawab? Okay. Sarang, angkat tangan hmm. dengan lajunya. Okey, <laughs> bagus. Min zakari wa unsa. Apa maksudnya? Daripada lelaki dan perempuan. Ya, daripada lelaki dan perempuan. Seterusnya kalimah yang ketiga Syu'uban wa qaba'ila siapa nak cuba jawab Syu'uban wa qaba'ila afnan okey afnan lagi mencuba tania apa maksudnya berbangsa dan berpuak-puak ya bangsa berbangsa dan berpuak-puak seterusnya mari kita lihat apakah maksud litaarafu li ta'arofu ya najia silakan saling mengenali saling mengenali ataupun berkenal kenalan kalimah yang seterusnya akramakum siapa nak cuba jawab okey okay, najia, najia lagi dengan lajunya. silakan <laughs> uh paling Ak... mulia antara kamu. Ya, akramakum yang paling mulia antara kamu. Kalimah yang terakhir, atqakum. Siapa nak cuba? Okey, Afnan nak cuba. Silakan Afnan. Yang paling bertakwa. Yang paling bertakwa. Okey, cuba kita perhatikan ya, murid-murid di rumah, di mana saja anda berada, kalimah-kalimah utama ini. Yang pertama tadi apa? Ya ayyuhan nas. Apa maksudnya? Wahai manusia. Okey, yang kedua min zakari wa unsa. Daripada lelaki dan perempuan. Kalimah yang ketiga syu'uban wa qabaila. Berbangsa dan berpuak-puak. Kalimah yang keempat lita'arafu saling mengenali untuk saling mengenali akramakum paling mulia antara kamu dan kalimah yang terakhir atqakum yang paling bertakwa. Okey, baik jadi itulah terjemahan ya. kepada ayat 13 surah al-hujurat. Betul. Ah begini abang Lukman. Ah ha. kita nak tengok adik-adik di studio Siapa yang boleh berikan terjemahan lengkap yeah. surah al-hujurat ayat 13 ini berpandukan kepada kata kunci kata kunci ataupun kalimah-kalimah yang utama siapa nak cuba jawab Okey okay. Ah, Najia silakan very good Okey silakan Najia Wahai manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan berpuak-puak supaya kamu saling berkenalan. Sesungguhnya, orang yang paling mulia di sisi Allah dalam kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa. Subhanallah. Alhamdulillah. Allah maha mengetahui, lagi maha mendalam bila dengar suara yeah. Najia. Wah, oh, saya pun jadi semangat ustazah kan? Okey ustazah. <laughs> berapa ganjaran untuk murid-murid yeah. kita? Bagus sangat adik-adik ni, jadi kita berikan, uh, mungkin Muhaimin ada masalah dari hmm. segi teknikal kot. Jadi kita okay. berikan ke semua adik ni dua thumbs dua, up. Dua terbaik. Ha. Okey, baik. dapat dua, hmm? Sarah dapat dua dan Najia dapat dua okay, thumbs tahniah. up. Okey, tahniah. Baik ustazah, kita nak berehat seketika boleh ya? Boleh. Jangan silakan. ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam menengah atas KPM Setiap ayat Quran yang diturunkan ada asbabun nuzulnya iaitu sebab diturunkan dan apakah asbabun nuzul untuk ayat 13 surah Al-Hujurat? Jom kita dengarkan dari guru kita iaitu Ustazah Salina. Silakan Ustazah. Alhamdulillah murid-murid diharapkan semua murid telah bersedia. Baiklah, mari kita lihat isi kandungan surah Al-Hujurat. ...ayat 13. Seperti yang disebutkan oleh Abang Luqman tadi... ...ayat Al-Quran ada sebab turunnya. Begitu juga dengan ayat ke-13 surah Al-Hujurat ini. Ada sebab turunnya. Pada zaman Rasulullah SAW, Bilal bin Rabbah... ...merupakan seorang hamba. Seorang hamba Habashi yang berkulit hitam. Dan pada masa pembukaan kota Mekah... Rasulullah telah meminta agar Bilal bin Rabah naik ke Kaabah untuk melaungkan azan. Pada masa itu, sahabat-sahabat yang berada di Mekah, mereka tidak mengenali siapakah Bilal bin Rabah. Jadi mereka merasa hairan dan ada terdetik dalam perasaan ataupun dalam hati mereka sedikit prasangka mengapakah orang yang berkulit hitam ini yang dipilih untuk melaungkan azan? Jadi, perbualan-perbualan dan juga rasa tidak puas hati para sahabat ini telah dikabarkan oleh Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ini berlaku? Kerana Allah Al-Alimun Khabir. Allah Maha mengetahui apa sahaja yang berlaku pada makhluknya, apatah lagi yang ada di dalam hati. Jadi, Jibril telah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memaklumkan tentang perihal beberapa sahabat yang telah memandang rendah kepada Saidina Bilal tadi. Dan Rasulullah telah berjumpa dengan sahabat-sahabat tersebut menyatakan tentang apa yang mereka telah lakukan. Dan kemudian turunlah ayat ini untuk menjelaskan dan membetulkan sikap manusia bahawa manusia semua adalah sama tidak kira apa bangsa dan warna kulit pun ya yang penting yang dilihat oleh Allah ialah takwa yang ada di dalam hati ha itulah asbabun nuzul ataupun kisah jadi uh, abang Lukman asbabun ya, nuzul ni maksudnya cerita ya betul ha dia cerita ya hmm. yang berlaku pada zaman Rasulullah hmm. sewaktu wahyu turun jadi kisahnya cuba ingat tadi murid-murid. Yang pertama Bilal bin Rabah. Okey, siapa yang terlibat? Bilal bin Rabah, sahabat-sahabat, kemudian ada Jibril dan ada Rasulullah. Apa situasinya? Bilal bin Rabah diminta untuk melaungkan azan. Kemudian ada sahabat yang tak kenal sebab dia, dia tak kenal kan? Betul. Ibarat pepatah kata jika tak kenal maka tak cinta. Tak cinta. <laughs> ha, mereka tak kenal Bilal bin Rabah. Mm -mm. Maka mereka tak cinta dengan Bilal yeah. bin Rabah. Sedangkan Bilal bin Rabah adalah hamba yang sangat kuat pegangan akidahnya. Betul. Uh, diseksa dengan begitu azab sekali tetapi tetap mempertahankan akidahnya. Hebat ni Bilal bin Rabah. Sehingga Rasulullah uh, mengatakan di dalam hadisnya terdengar tapak ataupun Uh, bunyi kasut Bilal bin Rabah di dalam surga ya. Uh, jadi kita uh, mari kita bersama-sama dengan adik-adik di dalam studio untuk menceritakan kembali asbabun nuzul ataupun sebab turun ayat berdasarkan clue uh, ataupun berdasarkan ...kata nama-nama yang telah Ustazah tuliskan di dalam skrin. Okey, dah bersedia adik-adik di studio dan di rumah? Siapa nak mencuba untuk bercerita berdasarkan maklumat-maklumat... ...yang ada di paparan skrin? Siapa nak cuba? Silakan. Ya, Sarah. Laju dia angkat tangan ya, macam itu. Ya, okay, betul. Bagus tu. Semangat. Tak Semangat menuntut ilmu. Okay, silakan, Sarah. Baiklah. Um, yang bila berubah itu... Rasulullah telah meminta Sayyidina Bilal bin Rabbah untuk melakukan azan semasa pembukaan kota Mekah. Ya, bagus. Kelu sahabat siapa nak cuba? Kelu sahabat tu. Oh, Afnan. Silakan okay, Afnan. Silakan Afnan. Terdapat sahabat yang telah memandang rendah kepada Sayyidina Bilal. Beroba. Okey. Klu Jibril. Siapa nak cuba? Klu ataupun ah ya. Yeah. Okey. Dua-dua okay, angkat penubut. tangan. Eh rebut. Muhaimin dan Najia. Ya, yeah, kita bagi Muhaimin. Dah lama okay. tak dengar suara Muhaimin. Silakan, silakan Muhaimin. Um selepas kejadian itu, Jibril Jibril alaihisallam telah memberitahu Rasulullah tentang perbuatan para sahabat tersebut. Ya. Yeah. Seterusnya, okey Najia, silakan Najia. Rasulullah berjumpa dengan para sahabat dan bertanyakan tentang perbuatan mereka itu. Lalu turunlah ayat ini. Ya, hmm. lalu turunlah ayat ini surah Al-Hujurat ayat yang ke-13. Baiklah murid-murid, Ustazah harap murid-murid di rumah juga tahu apakah dia sebab turun ayat ini. Seterusnya, mari kita lihat kandungan ayat. Kandungan ayat ini terbahagi kepada dua. Yang pertama kata kunci lita arafu iaitu tuntutan saling mengenal dalam kalangan pelbagai bangsa dan yang kedua dari kata kunci perkataan atqakum iaitu keutamaan takwa mari kita lihat satu persatu isi kandungan ayat ini baiklah murid-murid kita lihat yang pertama iaitu tuntutan saling mengenal dalam kalangan pelbagai bangsa ya Allah jadikan kita pelbagai bangsa. Kalau kita lihat di Malaysia saja kan, Lokman, berapa banyak bangsa kita Betul. ada selain daripada bangsa-bangsa yang utama, Melayu, Cina, India, kita ada Dusun, ya, Murut, Kadazan dan, dan pelbagai lagi. lagi. Ya, banyak lagi. Apakah ya tuntutan saling mengenali tujuan Allah menjadikan pelbagai bangsa ini ialah untuk saling kenal mengenal Ya, saling mengenali itu dia punya kata kunci dia. Jadi kita lihat yang pertama apabila kita mengenal dia menjalinkan perpaduan dan perhubungan yang harmoni. Kita lihat yang pertama murid-murid boleh fokus ya kepada skrin menjalin perpaduan dan perhubungan yang harmoni. Persoalannya bagaimanakah mengenal boleh mewujudkan ataupun menjalin perpaduan dan perhubungan yang harmoni? Mungkin ada adik-adik di studio nak menjelaskan lagi okay. tentang Sarah, aspek ini. Wah, Sarah ada babai di situ. Okay, silakan, Sarah. Nama. Baiklah, tuntunan mengenali dalam kalangan pelbagai bangsa dapat menjalani perpaduan perhubungan yang harmoni kerana kita dapat memahami dan mendalami tradisi sesuatu bangsa tersebut dengan mengenali. Sebab kata pepatah, kalau tak kenal, maka tak cinta. Dengan ini, tiada lagi berlaku masalah perkauman, menghina dan mempersenda atas satu sama lain. Sekaligus, menjadikan negara kita harmoni dan aman. Terbaik. Ya, betul. Bila kita kenal, kita ada fahaman, betul. ya seterusnya terima kasih Sarah atas penjelasan yang sangat bagus tadi seterusnya kita lihat mengiktiraf kemuliaan dan harga diri manusia tanpa mengira rupa paras dan etnik jadi pelbagai bangsa ini apabila kita kenal maksudnya kita mengiktiraf setiap bangsa yang wujud di dunia ini ya tanpa mengira paras rupa warna kulit dan sebagainya. Kita lihat pula yang ketiga menjalin hubungan dengan orang bukan Islam selagi mereka tidak memusuhi Islam. Inilah konsep perdamaian yang dipegang yang diajar oleh Islam iaitu menjalin perhubungan dengan orang bukan Islam selagi mereka tidak memusi Islam seperti yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW sallallahu alaihi wasallam dalam pembinaan negara Madinah ya semua bangsa bebas menjalankan atau melaksanakan budaya dan agama masing-masing dan semua bangsa perlu menjaga ataupun menghormati perlembagaan Madinah barulah penduduk di Madinah hidup aman dan Betul. damai dan seterusnya poin yang keempat menggalakkan integrasi interaksi minta maaf menggalakkan interaksi dan kerjasama yang akan saling melengkapi antara satu sama lain inilah tuntutan Kenapa kita perlu kenal mengenal dalam kalangan pelbagai bangsa? Cuba kita lihat isi kandungan yang kedua. Okey, sebelum itu Imam Hasan Al Banna telah menggariskan yang dipanggil sebagai rukun usrah. Ya, rukun usrah ni maksudnya rukun keluarga. Bagaimana sebuah keluarga itu ingin menjadi sebuah keluarga yang harmoni sama ada keluarga dalam bentuk rumah ataupun keluarga dalam masyarakat ataupun keluarga dalam negara ya. ataupun keluarga dalam dunia. Betul. Kita adalah satu keluarga. Asasnya ialah yang pertama ialah at taaruf. Kenal dahulu. Kerana apabila ke kita kenal, dia akan menghasilkan at tafahum iaitu memahami bila kita kenal kita faham budayanya Betul. kita tahu apa yang berlaku ataupun tradisi-tradisi yang diamalkan dan seterusnya akan mewujudkan attakaful iaitu saling bantu membantu saling memberi manfaat saling lengkap melengkapi indahnya ya apabila Allah letakkan kalimah taaruf kerana akan diikuti dengan At-Tafahum dengan At-Takaful. Baiklah murid-murid, mari kita lihat isi kandungan yang kedua iaitu keutamaan Taqwa. Apa kalimah pentingnya? Taqwa. Apa maksud Taqwa? Ha, kita selalu dengar ya. Apa kata Rasulullah? At-Taqwa Ha-Huna. Rasulullah tunjuk dada baginda. At-taqwa ha-huna. Tiga kali. At-taqwa ha-huna. At-taqwa ha-huna. Taqwa, -ha -huna. At -taqwa -ha -huna. Takwa itu di sini. Taqwa itu di sini. Bukan lagu ya, ah, Abang Luqman? Bukan. Sakitnya di sini. Bukan. Ah, bukan ya. Taqwa itu di dalam hati. Ya. Yeah. Yeah. Bukan pada rupa. Bukan pada warna kulit tetapi pada hati, Betul. itulah yang akan dilihat. Okey. jadi mari kita lihat apa maksud keutamaan takwa di sini. Manusia adalah sama di sisi Allah, Allah. tak kira lelaki perempuan, mm -hmm. kecil besar tua muda, kaya miskin, berpangkat atau tidak, apapun keturunannya negaranya, mm -hmm. semuanya sama di sisi Allah. Jadi kita jangan bangga. Ya, betul. Kalau kita rasa wajah kita yang handsome. Ha, seperti Abang Lokman. Sebut handsome terasa jangan bangsa, saya. Jangan bangga. ya. Sebab kita tak ada apa-apa. Betul. Yang jadikan itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat. Allah tidak melihat jantina atau bangsa, tetapi memandang hati dan amalan hambanya. Apa agaknya ya? Ha, okey. Apa agaknya maksud memandang hati ni? Mungkin abang Lokman boleh terangkan sikit kot pada adik-adik. Okey, mm -hmm. Allah lihat apa yang kita lakukan dari sudut hati. Kalau hati baik, insya-Allah perbuatan kita pun akan baik. Ya, betul. Seterusnya, meyakini kekuasaan Allah melalui makhluk ciptaannya sebagai asas keimanan kepada Allah. Kepelbagaian bangsa ni nak menunjukkan Allah hebat. Ya. Yeah. ya, mencipta pelbagai rupa dan menunaikan hak sesama manusia walaupun berbeza kaum dan budaya kerana perkara itu merupakan sebahagian daripada perintah Allah yang wajib dilaksanakan. Baiklah, murid-murid di studio dan juga di rumah pastinya telah bersedia. Ustazah ada soalan kemahiran berfikir aras tinggi untuk anda. Cuba kita lihat stimulusnya kepelbagaian bangsa memberikan peluang kepada manusia untuk mewujudkan komunikasi yang harmoni. Kemukakan hujah anda bagi menyokong kenyataan ini. Siapa yang nak menjawab soalan ini silakan? Okey. Okey, okay. siapa tu? Ah, silakan. Sila. Ah, Okey, Afnan. Terima kasih Afnan. Silakan. Teruskan dengan jawapan anda. ...kepelbagaian bangsa dapat mewujudkan komunikasi yang harmoni. Hal ini akan merapakan hubungan persaudaraan antara satu sama lain. Kesannya, kehidupan setiap bangsa akan terjamin. Kesimpulannya, kita hendaklah sentiasa menghormati setiap bangsa... ...agar kehidupan manusia tidak akan porak peranda. Hmm. Okey, dari jawapan uh, Afnan tadi, Ustazah dapat mengesan isi dan juga huraian... ...dan ada kesimpulan. Jadi, Afnan dapat tiga Tiga per empat. Bagus. Tahniah atas Tahniah. percubaan itu. Jadi kita berikan satu thumbs up kepada Afnan. Okey. Boleh. Okey. Ini contoh jawapan. Okey. Ini jawapan contoh ya. Hmm? Kepelbagaian bangsa dapat melahirkan suasana saling mengenali. Itu ialah isi. Hal ini akan melahirkan persefahaman antara satu sama lain. Huraiannya kesannya manusia akan dapat saling membantu dan seterusnya mewujudkan keharmonian dalam kehidupan huraian lengkap kesimpulannya kita mestilah menghargai kepelbagaian bangsa dengan cara hormat menghormati antara satu sama lain agar hidup harmoni. Alhamdulillah. Tahniah, adik-adik kita dapat betul. menjawabnya. Betul. Semuanya semangat Ustazah. Eh? Ya? ya. Okey, tahniah kepada murid-murid kita atas jawapan yang betul. Dan sekarang kita nak berehat sekali lagi boleh Ustazah? Eh? Ya? Silakan. Teruskan bersama dengan kami dalam Menengah Atas. KPM. Masa lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim, juga ustazah kita iaitu Ustazah Salina. Dan kali ini kita nak dengarkan pengajaran ayat 13 surah Al-Hujurat. Betul kan Ustazah? Ya. Silakan Ustazah. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. Aku jadikan kamu daripada lelaki dan wanita. Ini bermaksud kita semua adalah sama. Kita satu keluarga. Keluarga Nabi Adam dan Hawa alaihissalam. Kita semua adalah sama. Tiada individu yang lebih baik daripada individu yang lain. Tiada kaum yang lebih mulia daripada kaum yang lain. Tiada bangsa yang lebih istimewa daripada bangsa yang lain. Kita adalah sama satu keluarga. Firman Allah lagi, Aku jadikan kamu berbangsa dan berpuak-puak untuk saling mengenali. Kehebatan dan kekuasaan Allah, kebijaksanaan Allah menciptakan manusia pelbagai rupa dan bangsa merupakan satu nikmat yang besar untuk kita. Nikmat untuk kenal mengenali nikmat untuk mengakui dan mengiktiraf kewujudan bangsa dan kaum nikmat untuk memahami budaya dan tradisi nikmat untuk saling memberi manfaat bantu membantu lengkap melengkapi umpama besarnya nikmat Allah menjadikan pelbagai jenis bunga pelbagai jenis tumbuhan dan haiwan pelbagai jenis batu batan dan air, pelbagai jenis iklim dan cuaca. Semua ini menjadikan hidup kita lebih indah dan lebih bermakna. Kita semua adalah sama. Yang membezakan kita bukan rupa paras. Yang membezakan kita bukan warna kulit. Yang membezakan kita bukan bangsa dan keturunan. Tetapi yang membezakan kita ialah apa yang ada di dalam hati. Takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisiku kata Allah ialah orang yang paling takwa. Yang paling taat kepada Allah, yang paling berusaha menjaga dirinya, yang paling bersih dan tulus hatinya yang paling indah budi perkertinya, yang paling taat dan dekat dengan penciptanya. Alhamdulillah. Subhanallah. Ustazah. Diharapkan kita memahami kewujudan kita di bumi ini untuk saling mengenal. Betul. Ha, Lokmai kenal ustazah, ustazah kenal Lokmai, kenal adik-adik, kenal semua adik-adik kita di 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 luar sana. Betul. ...barulah kita ada faham memahami dan sayang menyayangi... ...dan akan timbul persahaf, persefahaman bantu-membantu. Betul. Mari kita lihat apakah pengajaran hmm? yang kita boleh ambil... ...daripada surah Al-Hujurat ayat ke-13 ini. Baik. Baiklah, murid-murid. Dah bersedia semuanya? Okey, murid-murid di studio dah bersedia semuanya, ya? Okey. Pertama, kita baca dulu... Sebagai umat Islam. Ah, dia mulakan pengajaran ini mesti mulakan dengan kata-kata sebagai umat Islam. Okey, siapa nak tolong membaca? Okey, silakan. Okay. Siapa nak tolong baca? ah ya Afnan, nampak tangan diangkat. Okey, silakan Afnan. <laughs> mulakan dengan sebagai umat Islam nombor satu. Sebagai umat Islam, kita hendaklah saling bekerjasama untuk membina kehidupan yang harmoni. Ya, betul. Bekerjasama kata kuncinya. Yang kedua, silakan siapa yang nak membaca? Ya, Najia. Sebagai umat Islam? Sebagai umat Islam, kita hendaklah menghormati kaum lain walaupun berbeza budaya dan adat agar wujud persefahaman dalam kalangan masyarakat. Masya Allah, betul tu. Dan seterusnya, pengajaran yang ketiga. Siapa nak mencuba? Pengajaran yang ketiga. Nampak? Okey, silakan Muhaimin. Kita hendaklah berusaha untuk membaiki akhlak supaya menjadi insan bertakwa. Ya, kita hendaklah berusaha membaiki akhlak kita. Jangan mudah buruk sangka. ya. Jangan mudah menghina orang lain. Terutamanya menghina para serupa. Ya. Mengejek ibu ayah. Ada tak boleh. begitu? Ya, jangan. Kerana kita semua adalah bersaudara. Betul. Baiklah, sebagai uh ujiannya uh, bukan ujian ni sebagai kita nak tengok boleh tak murid-murid kita di studio berikan pengajaran selain daripada uh, tiga pengajaran yang telah diberikan dalam buku teks tadi hmm. tu okey siapa nak cuba oh sarah dah angkat tangan okey silakan sarah Sebagai umat Islam, kita haruslah saling mengasihi antara satu sama lain tanpa mengira bangsa, agama dan negara agar dunia ini tidak goyah kacir dan tidak tidak penuh dengan masalah perkawaman. Ya, kata kunci ataupun isi yang diberikan oleh Sarah ialah kita hendaklah berkasih sayang kasih. Betul. Ha, ya? kemudian disambut dengan huraian agar hidup harmoni dan tidak ada permusuhan dalam bentuk perkauman berkasih yeah. sayang. Mungkin kita nak dengar satu lagi siapa nak cuba? Ya, siapa? Ya, Najia, silakan Najia. Sebagai umat Islam, kita hendaklah meyakini bahawa hanya yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mengetahui siapakah dalam kalangan hamba-Nya yang paling mulia di sisinya Okey, kita kena yakin siapa yang paling mulia. Kerana berdasarkan ayat ini, yang paling mulia ialah yang paling bertakwa. Ini keyakinan yang mesti ada pada setiap orang Islam, ya. Bukan yang paling cantik, bukan yang paling kuat, bukan yang paling apa lagi, yang paling kaya dan sebagainya, yang paling berpengaruh tidak, tetapi yang paling bertakwalah yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baiklah. Mari kita lihat ya. Uh, ayat lain selain daripada surah Al-Hujurat ya, berhubung dengan kepelbagaian bangsa ini. Cuba kita lihat apa kata Allah yang bermaksud wahai sekalian manusia ya, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu allazi khalaqakum min nafsin wahidah yang telah menciptakan kamu ataupun menjadikan kamu dari diri yang satu iaitu nabi Adam ya wa khalaqa minha zawjaha dan pasangannya iaitu hawa wabasmina huma rijalan katsira wa nisaa dan juga yang membiakkan dari keduanya zuriat keturunan lelaki dan perempuan yang ramai wattaqullah dan bertakwalah kepada Allah yang tasaa'aluna bihi wal arham yang kamu selalu meminta-minta dengan menyebut-nyebut namanya serta peliharalah hubungan silaturrahim innallaha kana 'alaikum raqiba sesungguhnya Allah sentiasa memerhati kamu jadi ayat ini memberitahu pada kita kita adalah satu keluarga iaitu dari Nabi Adam dan Hawa yang kemudian membiak zuriatnya. Yeah. Dan Allah ingat pesan pada kita Allah Maha mengawasi. Jadi kita perlu sentiasa mentaati, melaksanakan perintah Allah dengan berbuat baik kepada seluruh umat manusia, Betul. bukan sahaja umat Islam tetapi seluruh umat manusia ya. Yeah. okay Dan ini kita lihat ya semua manusia adalah sama dari segi kemanusiaan. Semua manusia adalah sama dari segi kemanusiaan. Jantina, keturunan dan bangsa bukan faktor yang membezakan manusia. Yang membezakan ialah ketakwaan yang tercermin pada budi pekerti. Takwa itu boleh dilihat melalui budi pekerti. Tujuan perbezaan ialah untuk saling mengenali dalam rangka bantu membantu dan saling melengkapi. Semakin kuat pengenalannya, makin semakin kuat semangat saling membantu dan saling memberi manfaat. Agak-agaknya mungkin kita boleh tanya abang Lokman kita yeah. di sini bila kuat mm -hmm. uh, apa ni semakin kuat pengenalannya, semakin kuat semangat saling membantunya. Boleh tak? kita nak kongsi sedikit dengan hmm. abang Lukman apa yang abang Lukman ingin kongsikan dengan adik-adik frasa ini okey kalau kita kenal seseorang maka kita akan lebih nak tolong dan bantu orang tersebut sebab kita dah mengenali Kenali. lagi kuat kita kenal hmm? lagi lagi rapat akraban kita itu yang disebut sebagai BFF pernah BFF. dengar tak yes. cuba tanya adik-adik angkat tangan siapa ada BFF hmm. Saya BFF. tahu BBQ ya. Eh? Oh, <laughs> ha, semua ada. Okey. Tetapi kita lebarkanlah persahabatan kita bukan sahaja pada sekelompok yang kecil yeah. kepada kumpulan yang lebih besar ya. Yeah? Supaya rahmat dan kasih sayang Allah melimpah ruah betul. ke dalam hidup kita. Baik, okay. jadi itulah yang perlu kita buat dalam kehidupan saling kenal mengenali supaya kita ada rasa nak tolong antara satu, satu sama, sama lain. lain. Okey, Taza, apakah rumusan untuk pembelajaran kita hari ini? Okey, kalau kita lihat ya, panjang lebar tadi, ayat-ayat mm -hmm. yang kita telah bincangkan ya, bermula dengan kita membaca ayat surah Al-Hujurat ayat 13 ini, murid-murid, mohonlah untuk kita melihat tafsirnya ya, bermula daripada ayat yang pertama. Ayat yang awal-awal lagi berhubung dengan hubungan kemanusiaan, ya. Kemudian Allah tekankan kepada kita, Allah beritahu kepada kita semua manusia ini sama. Yeah. Jangan lihat rupa parasnya, Betul. jangan lihat keturunannya, semuanya sama. Jadi kita jangan merendah diri dan jangan merendahkan orang lain. Kerana yang Allah nak lihat ialah apa yang ada dalam hati kita, iaitu sifat takwa kita. Jadi takwa ini tak nampak. Betul. Sebab dia di dalam hati. Mm -mm. Yang nampaknya ialah akhlak. Yeah. Ah, budi pekerti kita. Budi pekerti kita lah yang akan mencerminkan akhlak kita. Budi bahasa kita bercakap dengan orang lain, lemah lembut kita, budi apa ni sopan santun kita, penggunaan bahasa-bahasa kita, Betul. jangan gunakan bahasa-bahasa yang ada unsur-unsur perkauman ataupun unsur-unsur ejekan ya. Jadi kita peganglah amalan ini. Apabila kita berpegang dengan ayat al-Quran ini, insya-Allah negara kita akan dalam keadaan harmoni di mana peringkat pun sama ada di peringkat di di rumah mm -hmm. atau di kawasan perumahan di sekolah di daerah di negeri dan di negara seluruhnya jika kita berpegang dengan surah al-hujurat ayat 13 yakinlah negara kita akan aman harmoni okay. Okey, terima kasih kepada ustazah dan bagaimana ustazah menilai prestasi murid kita hari ini ustazah? Sebenarnya ustazah sangat-sangat gembira. Tahniah ustazah nak ucapkan kepada keempat-empat murid dari SMK Bandar Utama 4 okay, ni. Okey, tepukan yeah? untuk diri sendiri. Ya, yeah, memang mereka Terbaik sangat. apa nama perasaan tak? Semangat betul, nak angkat ceria. tangan, ya. Yeah? Walaupun Muhaimin mungkin dia dapat dua thumbs up, mm -hmm. tetapi mungkin dia ada masalah dari segi betul, teknikal, tapi ustazah mengapa. yakin semangat dia tetap membara. Jadi kalau kita kita tengok Najah dapat berapa thumbs up tu? Banyak dapat tu. Dapat tiga. Tiga thumbs up. Sarah pun tiga. tiga. Afnan, Afnan, empat. Afnan empat. Okey, Muhaimin dua. dua. Mungkin dari segi masalah teknikal Betul. tadi. Jadi, tahniah kepada Afnan. Ah, boleh minta hadiah dekat sekolah ya. Okey, Ustazah. Okay. Uh, Di manakah murid kita boleh dapatkan latihan pengukuhan? Okey, alhamdulillah, murid-murid, untuk maklumat lanjut pengukuhan dan pengayaan, jangan lupa sila layari portal Delima. Okey, baik. Terima kasih sekali lagi kepada ustazah kita iaitu Ustazah Salina Busrawi dan juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Dzuaimah Kamarudin. Dengan cerita Ustazah nak tutup dengan pantun. Betul ke Ustazah? Kita berdua berpantun. Kita berdua. Okey, jom ha. dengarkan pantun dari kami. Petang hari pergi ke pekan, pulang membawa sebungkus laksa. Hidup muhibah perlu diamalkan di negara Malaysia berbilang bangsa. Cantik bergugus buah papaya, masak dipetik satu persatu. Walaupun berlainan bangsa budaya, kerana muhibah hidup bersatu. Air mengalir dalam terusan, mengairi sawah beratus relung. Bekerja sama segala urusan, tanda bersatu bergotong royong. Tuan Puteri dari Kayangan, senyuman manis seperti madu. Bermacam-macam keturunan bukan halangan untuk membina bangsa yang padu.